Kecik yang ni badik Bugis kan, sebab dia tak demar. Dia tak demar. Dia daripada depan sampai belakang sama je. Bilah dia tu sama, straight je. Straight lah eh. Kalau badik Kelantan, Terengganu, Patani, dia bilah dia, dia demar sini. Dia macam badik Sumatera. Badik Sumatera pun ada demar. Badik Sumatera, Sumatera pun ada badik eh? Sumatera pun ada badik. Saya punya atuk tu dari Jambi. Jambi, Jambi darah tu lah. Kemungkinan jadi, eh. Terbaik. Dia bukan ada keris je, dia ada badik juga je. Faham. Ni mak dia. Kan? Ini daripada kita lah. Ini kan? Daripada Sumatera. Ini daripada Patani. Ni Sumatera, ni Patani. Patani, ni daripada Sulawesi. Beza dia. Banyak ilmu dapat, cik. Masih alhamdulillah. Dia bentuk dia. Ini bentuk hampir sama. Ini lain lah. Ini kalau jual ni berapa ni, cik? Yang ni 800,500, yang ni 1,000 lebih. Yang ni 4,500 lah. Sebab dia antik kan? Antik. Betul. Ni pun murah ni. Betul, faham. Dia punya nilai dia tu lain. Setengah ada yang gigi lah, yang bulu-bulu. Orang yang betul-betul minat dia tak kisah. Dia tahu harga. Tapi ni dia maksudnya tak ada apa-apa lah. Maksudnya dia kosong lah. Tak ada penunggu. Wallah. Itu saya tak boleh nak cerita lah. Okay. Kalau ada kadam orang kata. Kadam kan. Kadam ni, dia nak duduk, dia duduk lah. Tak nak duduk, ikut dia lah. Tapi kita boleh, sense kita boleh rasa tak? Jadi tak boleh, ada, tak boleh, boleh kan? Tu susah juga. Boleh susah. Tengok macam mana. Orang tu boleh rasa. Aura awak kan lah. Aura orang. Tengok orang dia boleh rasa. Tengok orang tak ada apa. Macam kita penghobi ni, kita mengumpul dalam seni. Mengumpul dalam seni. Dalam keadaan seni gila. Kita tak ambil peduli pasal apa ni. Pasal ada aura ke apa. Tak ada kadang ke. Tapi kalau orang Melayu macam kita, dia boleh pakai badik dan boleh pakai keris. Dua-dua boleh pakai. Boleh. Apa-apa boleh. Cuma dia macam ni lah. Macam kita Semenanjung ni, kalau boleh, kita naklah kira-kira Semenanjung. Betul. Kena dengan jati diri. Betul. Betul. Itu je. Kan? Nak beli yang daripada Sulawesi ke, daripada Jawa ke, boleh je. Boleh je. Tapi tak melambangkan kita tak lah. Tak ada halangan. Maksudnya tak ada halangan. Tapi kalau untuk jati diri orang Melayu, kena ada lah. Banyakkan yang kita punya. Yang dia orang kata ambil sebagai sampel ke, nak tunjuk perbezaan dia terlebihlah sana, terlebihlah sana, itu je. Begitu je. Itu pendapat saya lah secara peribadi. Pakcik, yang belakang-belakang tu pun antik juga eh? Ada yang antik, ada yang baru. Tapi kebanyakan antik lah, saya jual antik. Saya memang kalau boleh nak simpan satu, tapi itulah. Tengah cari-cari juga. Kena korban lah kan? Kena korban lah. Saya pun korban nak jadi kupu banyak ni kan. Dia berapa tahun ni. Dia kerja. Jadi dengan gaji, dengan apa semua duk beli ya. Minat dia. Minat. Sampai masa kita buat macam ni tu, kira macam beban.